Syarul, cakap pasal raya ni kan, untuk family Syarul sendiri, agaknya menu apa yang wajib ada lah orang kata kat pagi raya tu? Pagi raya, pagi raya memang banyak macam-macam kuih ada, tapi yang wajib saya rasa ketupat. Yes, kalau Syarul cakap macam tu, kenalah belajar buat ketupat. So, untuk anda dekat luar sana yang tak tahu cara nak buat ketupat dan nak belajar, jom ikut kita orang. Kita pergi jumpa Uncle Malik dan belajar macam mana cara nak membuat ketupat. Dan yang paling penting, rasa dia confirm sedap. Okey, kita dah sampai dekat rumah Pakcik Malik. So, kita nak tengok Pakcik Malik ada kat dalam ke tak. Ini ialah ketupat nasi yang menjadi adat orang-orang kita Melayu membuat ketupat ketika menyambut Hari Raya Aidilfitri dan Aidiladha. Cara membuat ketupat, pertama sekali kita menggunakan daun kelapa yang muda. Sebaik-baiknya daun kelapa ini hendaklah panjang, mudah untuk kita menganyam ketupat. Dan kita mesti mengasingkan daripada lidi daun. Dan di tepi ni buat kita kena kurang kerana yang hujung ni agak tajam. Sukar bagi kita untuk menganyam. Dan yang ni kita kena buanglah. Cara-cara menganyam ketupat, arwah mak saya kata, kita gunakan tiga jari ini. Kita letakkan sini, kita lilit empat kali. Dan belah tangan kanan bertentangan. Kalau ini di atas, yang belah kanan-kanan di bawah pula. Proses kita nak menganyam, saya lebih mudah menggunakan jari belah kanan. Digerakkan, masukkan jari ke sebelah kiri. Jari kita kenalah agak apa ni fleksibel untuk menggerak-gerakkan. Ini dah nampak dah seperti dua anyaman. Kemudian baru kita masukkan yang belah kiri pula untuk memasukkan dua lagi anyaman. Dah nampak bentuk dia. Okay. Dan cara yang terakhir ialah saya akan menarik ujung ini, masukkan di sini. Itu juga ujung daun ini, saya tarik, saya masukkan di sini. Untuk di sini, saya akan masukkan di sini. Kalau kita lihat, secara kasarnya dah berupa ketupat. Dan proses seterusnya ialah nak mengetakkan anyaman ini supaya nampak kemas. Dan apabila kita masukkan beras, dia tidak terkeluar. Ya. Dan biasanya kita akan menggunakan lidi lah. Actually, ketupat ni anti belajar masa nak dara. Masa-masa dulu-dulu, mak anti lah dia kata, siapa yang tak pandai yang ketupat ni, tak boleh kahwin tau. Jadi orang kata nak tak nak, gagahkan dirilah belajar. First buat ni actually dah lama. Tapi masa parents buat dulu pun, I tak anyam. I tolong diorang ketat-ketatkan je. So dah lama macam, okay lah, why not just try kan buat. So ada yang jadi, ada yang tak jadi. And it took around half an hour kot masa first time buat tu yang betul-betul jadi. Kami sekeluarga di sini memang setiap tahun akan membuat ketupat. Zaman modern sekarang banyak orang buat nasi impit. Tapi kami di sini setiap tahun akan menganyam. Sama isteri saya lah. Saya cuma membantu untuk memberi semangat kepada anak-anak yang lain. Tak ramai orang buat ketupat pulut. Tapi kalau tetamu datang pun, ketupat pulut dia akan cari dulu. Tak susah pun rupanya buat ketupat ni. Tengok ni, Lina dah berjaya buat 2 biji ketupat. Dan untuk korang kat luar sana, jangan lupa cuba buat sendiri ketupat ni. Dan untuk kesempatan ni, Lina ucapkan selamat Hari Raya.